pergi masuk. Okay, salam mama dulu. Salam. Salam mama dulu. Dah lagi. Pergi kelas. Okay. Ayden nak duduk kat mana? Lagi duduk. Boleh pilih. Duduk je kat depan. Duduk depan sayang. Duduk depan. Depan, lah. Depan sekali. Penuh kat depan. Ha, sini boleh? Boleh. Ada sini ya? Sini boleh. Ha. Ha, situ situ. Duduk. Okay, nanti pukul 12 mama ambil eh. Ini belajar baju baju rajin tau. Nanti mama ambil pukul 12 tau. Okay, bye-bye. Okay, salam. Salam sekali. Okay, bye. Mama apa? Ayden. Cik Baba, nak suruh balik ke? Ya, ikutlah. Tak nangis. Tak boleh duduk kat mana? Tak boleh duduk kat mana? Ayden, dengar cakap cikgu tau. Mama balik eh. Pukul 12 mama ambil tau. Okay, bye-bye. Bye-bye, mama.